Assalamualaikum dan selamat uh, petang kepada semua pendengar-pendengar My Suara FM. Seperti biasa setiap hari Khamis jam 3 hingga 4 petang kita akan kembali dalam slot tetap kita itu buku-buku dan hari ini uh, sebenarnya satu buku yang telah lama saya uh, hendak mengulasnya dan membicarakannya iaitu uh, buku yang sebenarnya saya kita bertemu tetamu seorang sastrawan uh, maaf seorang uh, sejarawan sastrawan pelbagai sastrawan yang dua minggu lalu ini seorang sejarawan, seorang profesor dalam bidang sejarah yang sebenarnya uh, saya tertarik kerana apabila saya uh, mengikuti uh, syarahan peranan beliau tentang. Uh, hang Tuah Ataupun dikatakan Kajiannya sebagai Hang Tuha Atau Hang Tua Dan ini juga kontroversi Kerana uh, Profesor Dr. Ahmad Adam uh, Antara uh, Sejauh kita yang uh, Mencipta kontroversi Saya kira selepas Dulunya kita ada uh, Kasim Ahmad Yang membuat uh, Hikayat uh, Hang Tuah versi Han Jebat itu kan dan ini juga satu kontroversi kerana dari sudut sejarawan berbanding uh, Kasih amat dari sudut fiksyen tapi uh, Profesor Dr. Ahmad Adam telah menyanggah banyak uh, fakta sejarah dalam bukunya seperti Antara Sejarah dan Mitos ini buku yang yang yang, yang terdahulu tapi sebenarnya kalau kita masih ingat bahawa Profesor Dr. Ahmad Adam sebenarnya membuat kontroversi kerana mendakwa bahawa Hang Tuah iaitu satu-satunya Adiwira yang uh, Melayu atau Malaysia yang kita bangga-banggakan selama ber, ber Sebelum berdeka lagi sebagai tidak wujud ha, Ini yang satu kontroversi Tapi hari ini kita sebenarnya sedang bercakap tentang buku terbaru beliau uh, Yang bertajuk Batu Bersurat Tengganu Betulkah apa yang dibaca selama ini? Ini saya rasa juga buku yang sangat, uh, sangat uh, sebenarnya tidak tebal. Tapi uh, tak sampai 100 muka surat. tetapi satu uh, pencerahan yang baik kerana kita uh, sepatutnya ada satu budaya inquiry, bertanya dan menyoal semula tentang bahan sejarah dan apa yang telah diwariskan kepada kita. Jadi selamat datang ke Konti Maisara, Paul. Ya, dan terima ini sehingga. sebenarnya satu yang yang menarik, Paul, sebab uh, saya dahulunya saya Uh, berminat tentang membaca buku Batu Bersurat ini apatah lagi apabila uh, beberapa tahun yang lalu seorang penulis uh, novel muda telah membuat uh, satu buku fiksyen berkaitan Batu Bersurat yang bertajuk uh, Sebongkah Batu di Kuala Berang yang telah diharamkan oleh kerajaan sebe uh, selepas itu yang dikatakan uh, memutarkan uh, belit uh, fakta sejarah. Saya rasa semenjak itu kecenderungan untuk mengetahui sejarah yang benar ini sesuatu yang ya ya yang menarik minat ramai di Malaysia. Jadi uh, buku puff ini juga sebenarnya saya lihat uh, ada satu uh, sanggahan ataupun uh, menyoal semula satu karya yang telah diterbitkan sebelum itu iaitu batu bersurat Tengganu yang diterbitkan oleh uh, uh, diterbitkan oleh uh, profesor, yang dituntut oleh Profesor Muhammad Jani Uthman pada tahun 2012 yang saya juga hadir di majlis tersebut. Jadi untuk permulaannya mungkin puff boleh uh, menceritakan kepada uh, pendengar semua apa sebenarnya yang menarik puff untuk uh, selain pada karya-karya uh, seperti uh, Hang Tuah yang begitu berat. Untuk mengkaji semula dan ini juga Satu batu bersurat Tengganu Antara artifak yang berusia lebih 100 tahun ya. Bismillahirrahmanirrahim Yang sebenarnya minat saya Untuk mengkaji semula uh, Mengenai batu bersurat Tengganu ini uh, Saya lakukan waktu saya di Oxford Sebagai fellow penyelidik uh, Di pusat uh, Islam di sana Dan saya sedang Waktu itu Saya sedang buat kerja meresensi sejarah Melayu Sulalatus Salatin hmm. jadi sambil itu saya lihat bahawa banyak perkataan-perkataan dalam manuskrip Melayu ini telah disalahbaca oleh pengkaji-pengkaji kemudian disalah tafsir dan ditulis, dirumikan dengan cara yang salah hmm. saya ambil satu contoh, saya percaya anda dulu masa sekolah, saudara masa sekolah dulu tentu dengar orang sebut Sang Sepurba kan Ah betul. itu salah itu kerana orang membaca Simpa Raba Sepurba. Sebenarnya nama itu Supraba. Hmm, saya ingat Suang Sepurba dan Demang Lebar Daun. Ha, dia. Demang Lebar Daun, betul. Oh. Uh, Supraba <laughs> ini perkataan Sanskrit yang bererti cahaya yang gemilang. Hmm kita perlu jadi kita ya kita membaca sejarah apa yang telah di digawi dituliskan untuk kita apatah lagi bagi kami generasi muda ni kami mempercayai uh, sumber buku sejarah yang dibekalkan oleh Kementerian Pelajaran uh, Malaysia. Yeah. Jadi apa uh, jadi itu yang satu masalah besar Prof ya eh, bila salah-salah di yeah. di uh, sal aksara salah bahasa bahasa salah uh, pemindahan aksara. Ah pindah aksara ya. Ah pindah daripada bersalah. jawi pergi ke rumi. Hmm. Banyak banyak ya. Yeah? Uh dan ini juga berlaku pada batu bersurat Tengganu. Mm -hmm. <laughs> Jadi maaf guru saya Profesor Said Nagib. Mm, waktu betul. dia mm -hmm. dia muda dulu dia telah mengkaji batu bersurat ni kerana makalah dia terbit dalam betul. Journal Museum mm -hmm. Malaysia. Tapi tidak ada orang pernah mengkritik atau baca betul-betul batu bersurat itu. Mm -hmm. Ini masalahnya. Orang anggap apa yang ditulis oleh Profesor Said Naqib tu betul. Mutamat lah. Mutamat. Dan bila terbit buku Profesor Zaini ini yang mengangkat ni sebagai karya yang teragung, penemuan yang hebat. Jadi saya saya curious. Hmm. Saya cek semula. Saya baca dan pengalaman saya membaca sejarah Melayu saya dapati uh, ejaan Jawi itu ...disalah baca oleh banyak pengkaji. Mm -hmm. Bila saya baca tulisan... ...atau kumpulan... ...makalah yang diedit oleh Profesor Zaini... ...ada satu makalah yang mengatakan... Uh, ...tidak ada pengaruh Jawa langsung. Oh, dalam batu bersuat sebut. Ah, padahal bersepa perkataan Jawa di situ. Mm -hmm. Dan Jawa bukan Jawa moden, Jawa, Jawa kuno. Jawa kuno. Ya? Uh, yang Atau di, disebut kawi mm -hmm. Itu bahasa yang digunakan dalam kekawin Jawa Dan bahasa Jawa kuno Atau kawi ini Biasanya adalah Sangat tebal dengan pengaruh Sanskrit mm -hmm. Jadi perkataan-perkataan Jawa itu pun Asalnya sebenarnya perkataan Sanskrit mm -hmm. Cuma sebutan sudah berubah mm -hmm. uh, Banyak uh, Perkataan uh, Yang boleh disemak Daripada Batu Busurat itu mm -hmm. Asal Sanskrit tapi bila jadi bahasa Jawa Dia berubah sikit maknanya, uh, sebutannya itu saya kata saya kata saya lihat oh, memang satu ini satu satu proses pencurahan yang begitu panjang sebab kalau kita lihat orang tali mengatakan bahawa tarikh batu bersurat itu pada bulan Rejab 702 Hijrah yeah. atau bersamaan dengan 303 Masihi sementara Syed Akib Al-Atas uh, antara da, yang antara terawal menulis uh, Raih Malaysia yang, yang, menulis buku tentang batu bersurat ini juga um, mengubah apa menyatakan pandangan berbeza iaitu mendakwa bahawa batu besar itu uh, bertarikh pada 4 Rejab 702 Hijrah bersamaan dengan Jumaat 22 Februari 1303 dan saya rasa apabila uh, uh, membaca buku Prof ini pula Prof um, juga memberikan satu tarikh yang, yang lain iaitu pada uh, tahun 708 Hijrah atau bersamaan dengan 3 1308 Masih ini kadang-kadang uh, uh, satu menarik juga apa polemik ini ya polemik tentang tarikh ini Ya, kerana seperti yang saya katakan hmm. tadi, sarjana-sarjana uh, atau mereka yang mengkaji batu bersurat selepas Profesor Syed Naqib hmm. tidak menyemak. Tidak menyemak. Uh. Mereka menerima secara bulat-bulat. Ya. Uh -huh. Sebenarnya, hmm. waktu saya berkunjung ke Muzium Terengganu, saya tengok betul-betul baris tu perkataan lapan tu ada. Ada, ya? Uh. Tapi uh, saya mungkin tak tahu macam mana bahasa... Jawi kuno atau bahasa Jawa kuno itu Prof. Jadi kata lapan tu jadi bagaimana yang lain perkataan tak tak nampak. ada mereka tak nampak? Ada tidak jelas? Kalau ya pasal orang keliru. Kalau tengok dalam dalam buku saya itu ditunjukkan ya halaman pertama face face apa A itu. Uh -huh. Uh, titi, titi A tu ya? halaman mana? Titi 71 di bawah? 71 eh? Ni gambar Jawi asal lah. Ya. Hmm. Ya. 71 71 ini ini tak berapa jelas ni, oh, tapi ada jelas. yang jelas. Ada yang lebih jelas. Oh, ada perkataan 8 tu uh, ah, Ada saya tengok ada gambar. Ya, kalau tengok tu oh, selepas ya, muka 42 hmm. ya. Ah, 42 ada dan ini. 41 perkataan lapan yang terletak di pinggir kiwi-kiwi yeah, batu bersurat yang yeah, menarik ni. Ha. Jadi kalau tengok halaman 42 buku saya mm -hmm. dan halaman 1 muka batu surat tu sepenuhnya, mm, sepenuhnya halaman tu. Kalau kita lihat baris hujung, baris terbawah sekali, mm -hmm. ada perkataan dua kan? Mm -hmm. 702. Kan? Mm -hmm. Jadi Profesor Said Aqib dan banyak mm. orang Menganggap, oh itulah dia tarinya 702. Padahal kalau tengok di atas. Ada kata lapan. Lam alif, pa alif. Nun di atasnya. Mm -hmm. Sebab dia kurang, dia tak ada ruang. Oh dia. Mana kuat tak cukup, dia tambah sikit. Ah, <laughs> jadi dia tambah sebelah tepi itu. Di luar mm -hmm. pada kerangka teks. Mm -hmm. jadi, lam alif, pa alif. Yeah, yeah, uh. Lepas nun tu. Dia tahu palang atas palang hmm. atas macam kita hari ini pakai tanda tertinggal oh ya ya kalau hari ini kita ada cangap bercabang hmm. tu ya mm -hmm. eh, untuk ting kalau ada perkataan Tidak, tertinggal ah ha, ini tertinggal uh, tapi uang dah tak ada uang dah tak ah, ada kita letak nun diletak di sebelah atas sebab batu ni terlihat agaknya jadi yeah. tulisannya dah tapai ke hujung yeah. dia letak tu hmm. uh, nun letaknya sebelah atas tapi titik nun tu bertaut dengan lengkok nun tu mm -hmm. rumah nun kalau orang orang kata rumahlah. Nah. Uh. Jadi semua orang terlepas pandang. Terlepas pandang mengenainya nya. Uh, bayangkan hmm. berapa ber, hampir 100 tahun sudah benda ni. Ya. Ya. Yeah. Dan tapi orang putih, Blackden misalnya dan lain-lain hmm. telah mempersoalkan takkan 702 katanya. Kemungkinan batu ni sumpek. Ah, batu kita pecah ya. Ah, terpecah jadi ada yang terlepas hurufnya atau perkataannya. Set mm X, -hmm. Profesor Set X kata, mana boleh katanya. Itu sudah betul katanya. Dia sendiri tidak tengok tu perkataan lapan tu. Mm -hmm. Itu kesalahan besar itu. Betul. Ha? Tak apa, Profesor Said Nagit dia masa dia muda buat research tu. Yelah. Bak, uh, Orang buku, lain. Benar tu saya kata. Uh. Uh, ini sebenarnya satu yang menarik. Sebab bila saya membaca buku, saya juga ada memiliki buku Syed Nagit Atas. Itu uh. Tarikh Terbenar Batu Bersuat Tengganu ini ditulis pada tahun 1970. Maknanya yeah. Selepas 70, Selepas tahun, terlepas tadi yeah. buka 50 tahun, 70, hmm. 80, 90 dan pun tahu tiada uh, review, tak ada semula. Tak ada semakkan. Saya rasa uh, Prof uh, begitu uh, mengambil inisiatif ya. Tahun 2017, buku baru pun terbit. Warna pun hampir sama, hijau juga. Saya <laughs> rasa dia menarik sebenarnya. Walaupun selepas uh, 2000, uh, daripada 2019-70 uh, sehingga ke 2017, yeah. Baru ada pengkaji yang uh, mungkin uh, memperbetulkan Ah, uh, kecapan sedikit tu. Dan sebelum tu orang putih tahun 24 mm. dah menulis. Dia oh, kata ini tak mungkin 700 sudah, ada pertikaian. Ah, ha, uh, sudah ada pertikaian. Tapi uh. Uh, Profesor Said Naki dismisskan. Menolak. Dia menolak. Mm -hmm. ha. Uh. Jadi sayang sekali lah dia pun tak check mm -hmm. Tak semak. Tapi Prof, kalau kita lihat pada hari itu antara 702 uh, hijrah dan juga dan juga apa namanya 708 hijrah itu hanya sekitar dalam Uh, 6 tahun. Betul. 6 tahun. Jadi, uh, adakah itu saja perbezaan nyata atau Prof melihat bahawa uh, ada lagi uh, satu fakta yang lain yang lebih uh, jauh berbeza yeah. dengan apa yang kita faham yeah. selama ini? Ya, sebenarnya mm. begini. Orang sejarah perlu menegakkan kebenaran. Benar? Walaupun beza setahun saja. Ya. Yeah. Supaya kita tidak memesongkan fakta. sejarah. Mm -hmm. Fakta sejarah. Kemudian selain daripada itu, saya lihat seperti yang saya katakan tadi bila saya mengkaji naskah sejarah Melayu saya dapati banyak perkataan macam kidah hindi oh, semua orang putih baca kidah hindi Melayu baca kidah hindi dalam sejarah Melayu anak uh, kidah hindi berkahwin dengan Iskandar Zokane sebenarnya kap dal tu bukan dal tu kap yadal bukan kidah kait kait ni artinya raja atau gubernur. Atau pemimpin. Jadi, Raja Hindi. Raja India. Kait, kait perkataan Parsi. Hmm. Tapi, masalah pentransliterasi Melayu, dia ikut orang putih. Hmm, dia ikut orang Thali. Sebab kebanyakan ini dicatatkan oleh orang Thali. Sampai hari ini. Hmm. Saya tak mahu sebut nama. Setengah orang yang itu kawan saya. Yang muda-muda inilah. Yeah. Ha, tapi, orang Melayu, bila orang putih cakap, betul. Kita boleh terima. Boleh terima. Mudah. Mm -hmm. Tanpa, mempersoalkan kebenaran. Hmm, ini yang menariknya. Dan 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 mungkin apa uh, ada satu insting yang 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 dalam Puah mengkaji tentang uh, ini batu bersurat ni, hmm. ada tak pernah mengalami satu uh, pengalaman spiritual yang mungkin ataupun pengalaman mistik yang mungkin memandu sampai Puah menemui angka 8 yang tak ditemui oleh orang lain tu. Itu yang tak tahulah itu sebab tapi saya tidak orang seperti muda seperti kami ini tak kebanyakannya tidak tahu apa itu Jawi apatah lagi bahasa Jawa kuno ini kan. Ya yeah barangkali tapi saya tak boleh klaim lah mm -hmm. saya mendapat panduan spiritual tak <laughs> huh? memegang mudi-mudi yang uh, tetapi dengan... kita sebagai Muslim kalau kita sembahyang tahu kita meminta pencerahan Huh? Tuhan menambahkan L. Itu saja mm -hmm. Dan saya setuju Dengan apa yang Puan katakan tadi Bahawa sebagai seorang sejarawan itu Bukan sahaja satu tahun Tapi satu hari Satu minit Kalau boleh kita nak, nak, nak ketepatan kan? yeah. Kerana itu menggambarkan uh, Keadaan sebenar Apa yang berlaku Satu masa dulu Apatah lagi Kita membicarakan Tentang satu-satunya uh, uh, Manuskrip uh, apa Sasti uh, Melambangkan Kewujudan Islam Yang terawal di, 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 di Tengganu Atau Tanah Melayu Sebelum Tanah Melayu wujud iaitu pada tahun 1887 ada uh, sudah ada pasal sini. Uh, itu yang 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 menariknya. Jadi ini satu penemuan yang juga telah ter dunia sebagai antara artifak yang tertua, kita boleh katakan dalam uh, prasasti yang membuktikan batu bersuara yang tertua di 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 tanah Melayu. Apatah uh, uh, lagi terutamanya di, di Tengganu untuk menunjukkan bahawa Islam telah sampai lebih awal ke ke Asia Tenggara. Jadi kita akan ber bercakap uh, banyak lagi tentang buku uh, Batu bersuara Tengganu betul ke apa yang dibaca selama ini. Ini yang kadang-kadang kala kita hanya uh, mengikuti sejarah daripada satu lapis yang dibekalkan oleh Orang Cali dan uh, Profesor Ahmad uh, Adam uh, Dr. Uh, Dr. Adam menyanggah uh, logik yang kita uh, warisi selama ini. Apatah lagi beliau bercakap tentang juga karya guru beliau iaitu Profesor uh, Nakib Al-Atas dan kita akan bercakap sebentar saja lagi kita akan uh, kembali batu hari ini kita susun lagu-lagu uh, tradisional apatah lagu-lagu uh, berkaitan negeri Tengganu kerana Batu bersurat ini terletaknya di Tengganu kita kembali lagi uh, dengan uh, perbahasan kita tentang buku terbaru uh, tentang uh, Batu Bersuat Tengganu betulkah apa yang dibaca selama ini yang uh, diterbitkan oleh Strategy Information and Research Development Center, SRID. Terima kasih kepada Pak Chong. Saya selalu pergi ke a uh, galeri buku sedni di Budaya di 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 berdekatan Universiti Malaya Petaling Jaya ini kerana banyak uh, menyediakan buku-buku uh, ilmiah apatah lagi dalam bentuk uh, alternatif untuk uh, kita membaca satu lagi sumber yang berbeza eh. Biasa kita baca buku belah kanan je kan. Belah uh, belah yang dibekalkan oleh uh, apa institusi institusi-institusi kerajaan Ini satu-satu benda dalam budaya ilmu kita menggalakkan untuk percambahan pandangan dan saya kira uh, buku budaya uh, berbalas hujah seperti yang uh, prof uh, mulakan um, prof, uh, lakukan ini saya rasa satu yang baik uh, tidak tidak kisah uh, sesiapa pun nak berpihak kepada yang mana pun tapi ia satu budaya yang yang sihat kan untuk kita dapat menilai semula uh, fakta tajaan yang kita warisi selama ini apakah yang kita bercakap tentang uh, satu-satunya uh, asas bukti Uh, uh, penemuan uh, kedatangan ke Islam di Tengganu. Jadi Prof selain daripada tarikh uh, yang kita katakan antara 702 hingga 708 mati ataupun 1303 eh 702 hingga 708 hijrah atau 303 mati ke 1308 uh, mati antara uh, 6 uh, 5 hingga 6 tahun ini. Adakah Prof juga menemukan uh, satu perbezaan-perbezaan uh, yang lain Ataupun yang, yang tidak disentuh oleh uh, penterjemah atau pengkaji sejarawan yang lain. Dia saya mulakan mm -mm. batu besut tenggara ini mem, mem, menampilkan kali pertamanya tulisan Jawi digunakan mm. dalam bahasa Melayu. Kecuali kalau kita jumpa batu-batu besut lainlah. Iilah, Tapi inilah yang pertama yang kali. Pertama, ya? Dan tulisan Jawinya itu tidak seperti tulisan Jawi hari ini. Huruf mm, ya. nun misalnya tidak ada titik. Mm -hmm. Urovia ya, tidak ada titik dan tidak ada vokal. Jadi kerana itu ada satu perkataan perkataan itu yang terdapat dalam baris pertama batu bersurat. Rasulullah ini yang bacaan saya lah mm -hmm. Rasulullah dengan nang uarang santa dia mereka saka. Mm -hmm. Jadi kalau orang salah baca, dia begini perkataan Melayu. Said Naqib hmm. membacanya Sanabi. Perkataan Santabia itu Sanabi. Hmm. Rasulullah dengan yang orang Sanabi. Perkataan uwarang dikata orang. Hmm. Itu sudah jauh bezanya itu. Kerana mereka itu perkataan yang, yang eh, di hujung. Rasulullah hmm. dengan orang Sanabi mereka. Yang sebenarnya Rasulullah dengan nang Warang santabia mereka, oh. yang bererti Rasulullah dengan demikian mengumumkan warang tu hari ini perkataannya uar uar. Oh, menguawalkan. Nah, tapi ikut logat tengganu, uaran uh -huh. jadi uarang. Oh ya. Yeah, yeah. Uaran ni Jawa. Oh. Jadi saya dah katakan tadi titik nun tak ada, titik ta tak ada. Uh -huh. Saya nakib membacanya Sanadi. Sebab Nabi sepusat. Oh. Dia lupa atau dia tidak tahu ada dua lekuk tu. Nun dan ta tu. Jadi santabia hmm. Santa Bia perkataan itu sebenarnya. Yang bererti semoga diampunkan. Santabia hmm. Santa Bia ni diampunkan oleh Tuhan. Ya. Dia kan jauh, lain jauh sepusat betul -betul. dengan diampunkan. Betul, betul, Lepas tu dia tidak juga menterjemahkan saka. Saka ini ialah kerana. bahasa Jawa artinya mm -hmm. kerana, Saka uh, itu satu contoh. Kena ada yang lain. Asa pada asa mm -hmm. pada ini perkataan Jawa perkataan kuno perkataan mm -hmm. kawi yang bahasa berasal Sanskrit dan ia memberikan makna mengharapkan syurga. Mm -hmm. Jadi bukan pada seperti dalam bahasa Melayu asa pada mengharapkan syurga. Oh. Kan dah jauh beza itu. Ya, jauh Ini contoh dia. sajalah. Saya menarik Prof sebab uh. ini kalau kita dapat baca yang yang, yang, yang maksud sebenar penulisnya itu uh. kita akan dapat merasai apa yang cuba disampaikan. Ya. Yeah. Eh. Sebab ini tentang apa? Pendawahan, pendawahan agama. Kewahannya ni bagaimana? Uh. Uh. Agama Islam. Uh -huh. uh. Kemudian Adi Pratama Adi Jumaat dia nak katakan bila tu. Hmm. hari itu. Hari itu. Hmm. Hari uh, yeah. batu pesawat itu. Yeah. Adi Pratama Profesor Said Nagib tidak menterjemahkannya. Oh tak ada penerjemahan. Dia terjemah Adi Pratama ada Jumaat. Ya. Sebenarnya Adi dalam bahasa Jawa kuno yang asal daripada bahasa Sanskrit artinya yang mula-mula, yang utama, yang, yang unggul. Mm -hmm. Ya. Tidak tahu orang yang mengkaji selama ini batu bersurat ini tidak tahu tarikh itu ialah mengikut pusingan daur tau siklus hmm. tahun tahun dan siklus tahun Jawa setiap pusingan tu 8 tahun mengandungi 8 tahun hmm. jadi siklus pertamanya daur pertama ialah adi oh ada tak tahunnya tu adi ah, adi hmm. jadi kerana tidak betul menterjemahkan itu maka sesalah hmm, betul kita tengok uh, akan mengandungi kesalahan ya jadi hmm. ya. Tetapi bila saya tahu ni adi pertama, pratama, bukan pertama, pratama, pratama, bahasa asalnya. Maka saya cuba cari tu siklus tahun Jawa itu. Tahun Jawa ni mula-mulanya ber, ber, berasaskan tahun Hindu. Hmm, dia dia ubah suai, dia upgrade lah pada, ta ya, pada tahun Saka Hindu. Ya, Saka namanya. Saka. Jadi kalau kita tahu tahun Saka, kita boleh tukar kepada tahun Hijrah. Oh, mudah ya? Ya, ada dia punya ada ada dia punya rumus, rumus formula dia. Jadi bila kita tukar rumusnya, 702 tidak melahirkan pusingan Adi. Uh -huh. Dia melahirkan pusingan lain. Sebab yang dikatakan pusingan itu Adi, Sancaya, uh -huh. uh, Sangara. Uh, itu nama-nama pu uh, pusingan uh, atau siklus daur tahun Jawa tadi. Uh -huh. Akan jadi, jadi, jadi Prof, boleh uh, bercakap tentang kejauhan ini, yeah. tentang uh, juga pemahaman Prof yang begitu baik dengan sejarah itu yang waktu saya pernah, saya selalu juga mengikuti uh, uh, perbincangan yang Prof hadiri, Prof Ahmad Adam uh, uh, hadiri dan juga uh, sesi apa seperti di dalam Bahasa Pustaka baru ini saya lihat ada beberapa juga suara-suara uh, nakal mengatakan Prof lebih pro kepada kejauhan itu. Tapi tadi saya telah berkongsi dengan Prof Kemata berhenti lagu tadi Prof mengatakan bahawa beliau bukannya Prof bukan berbangsa Jawa Ini sepatutnya patut difahami oleh oleh pembaca sekalian Bahawa bukan itu penentuannya Tapi Prof sebagai apa Prof kata sebagai objektif Ya, ya sejarawan mesti tidak memihak Dan Prof nanya tak saya Kita berdagang apa tadi? majap apa ni? Majapahit Bukan Majapahit, kita dagangnya apa tu? Minang ya, Minang saya, saya Bugis dan Minang. Ah, Bugis dan Minang. Jadi sebenarnya ada tidak benar jika cuba cuma mengaitkan salah silah Kejauhan kejawaan dengan Puah tapi ya. terbukti pohje dalam memang dulunya bangsa Jawa ataupun budaya Jawa itu sangat tersebar luas di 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 Nusantara saya tak satu kelebihan saya rasa suka nak jumpa se sejauh Malaysia yang boleh membaca aksara atau bahasa Jawa dalam poh di kelebihan saya ini. sendiri tidak boleh membaca aksara Jawa mm -hmm. saya harus aku itu mm -hmm. tetapi saya menggunakan atau mendapat bantuan daripada kamus ya. Jawa kuno oh Mana Puah sampai tahap itu ya? ya termasuk kalendernya sekali ya. wah itu saya kata ya. Maknanya bu bukan semudah uh, ambil perkataan batu bersurat itu dan terus diterjemah di alih asara. Kita kena saya rasa, kaji. Uh, kaedah yang Paul gunakan itu jauh lebih teliti. Itu namanya filologi. Oh, filologi. Ya. Asal-usul perkataan. <laughs> itu yang menarik. Dan sebenarnya uh, Paul, saya rasa ini sebenarnya uh, uh, boleh meredekkan Malaysia bahawa sebenarnya bukan mudah yeah. untuk membuat satu dapatan atau kesimpulan. Yeah. Yeah. Uh, dan uh, seperti Paul katakan, walaupun uh, buku yang Paul uh, ulas ini juga uh, telah Uh, hampir 47 tahun lamanya hmm. kerana orang pertama Syed Naqib telah menulis buku Batu Bersurat ini pada tahun 1970 sekarang 2003 tapi saya rasa Sangat bersetuju dengan Prof. Juga... Uh, kerana Prof berjaya menyanggah. Kita menyanggah ni bukanlah mana kita... tidak menafikan. Tapi kita membetulkan. ya Betulkan. Kerana seorang sejarawan itu... Melengkapi sejarawan-sejarawan yang sebelumnya. Yeah. Dan saya rasa seorang sejarawan yang tulen. Uh, Di mana pun mereka berada... Dah, dahulu atau masa kini. Mereka tidak akan rasa atau ralat... Apabila fakta mereka dibetulkan. Kerana itulah tugas seorang sejarawan... Dari masa ke semasa kan. Yeah. Dan, dan juga Prof. Seperti uh, Prof katakan juga... Prof katakan juga. Jadi... Uh, Uh, dalam uh, isi kandungannya pula bagaimana puan melihat uh, isi kandungannya yang yang bagaimana kita baca uh, terjemahannya tu yeah. adakah berketepatan sebab dia kebanyakan daripada hukum-hukum uh, Islam kan ya yeah. mm -hmm. dia sebenarnya perkataan-perkataan itu mm -hmm. ada yang lengkap ada yang tak lengkap mm betul tergantung-gantung kan ya mm -hmm. yang tak lengkap tu jadi saya sebagai seorang murid sejarah saya harus gunakan apa yang kata intelligence speculation spekulasi mm. yang bijak Spekulasi bijak. Ya. Uh. Macam saya baca buku ni, Dawin jadi ada benda-benda yang, wijak. kita tak. boleh agak. Boleh agak, ya betul. Macam perkataan becik. Di, dalam tu ada. Tapi saya dah katakan tadi, huruf jawi ni tidak bertitik. Hmm, jadi becik tu, ba'alif bentuk ha. Kaf. Jadi Syed Najib membacanya berbahika. Hmm. Sebab ha. Sebenarnya itu ca. Sebab dia tak ada titik. Hmm. Ya? Yeah? Titik tu membezakan. Ha. Uh -huh. Tulisan jari hari ini. Jadi masalah pengkaji-pengkaji sebelum ni, mereka membaca seperti membaca jawi hari ini. Oh, mereka tidak mengambil kira itu ada jawi kuno. Jawi kuno. Uh -huh. Pertama-tama. Jadi tak ada titik. Cuma setengah-setengah uh -huh. huruf saja di bubur titik. Uh -huh. Berbahiki itu sebenarnya berbaciki. Berbeciki itu kataan jauh kuno oh, maknanya membuat kebaikan. Ke oh. Hari ini jadi perkataan itu kebajikan. Kebajikan, oh ya. Uh. Jadi sebelum ini diterjemahkan di, di, sebagai apa, poh? Berbahiki, berbahiki. Uh. Tak ada makna lah tidak paham. Oh, yeah. nak ada maksud. iaitu Ia yeah. itu membuat kebaikan, membuat kebajikan. Macam juga ya. Tulis senjauhnya, kaf, kaf, wow. Uh -huh. Orang hari ini termasuk Profesor Syed Nagib dia baca ku, anakku. Oh, oh. sebenarnya itu bukan ku, ko anak ko oh. ko itu artinya engkau bahasa oh, Jawa kuno engkau uh. kan antara aku dan engkau kan jauh tu <laughs> jauh biasa itu uh. kita engkau tu pernah tu uh. lagi tu mm. dah nyeleng lah maknanya hmm, tak dapatlah kita maknanya uh. sebab hmm. itu walaupun saya ni tak tahu menu, apa skripsi skrip Jawa tadi mm -hmm. tapi saya mengendap bantuan Ya, ya, benar. Pada, saya rasa itu uh, itu sudah memadai. kan uh, uh, sekengkuhannya puan dapat uh, mencipta perkataan yang kita salah yeah. pasti atau perkataan yang kita tidak tahu maksudnya. Yeah. Seperti kata Bikin tadi maksudnya kebajikan kan? Ha yeah. ah, ini banyak lagi contohnya. Banyak lagi, ya? oh. Begitu saja pada uh, batu bersurat itu ada perkataan macam jim kaf. Mm hmm. Orang hari ini baca jika. Kan? Ya. Yeah. Padahal itu perkataan Melayu kuno jaka jaka oh, Yang itulah, man, antara jaka dan jika tu hanya satu huruf kan sebut kita hurufnya sama yeah. tapi dia tak ada titik oh jadi orang keliru orang belajar jaka itu, apa, apa maksudnya? jaka apa? maknanya iflah kalau kalau maknanya sama oh tapi sebutan lain, lain melayu kuno. walaupun sama tapi maksudnya lain macam ha. macam bagaimana pun atau walaupun ha, macam mana lah, saya aa. tahu ini melayu kuno mm -hmm. saya bandingkan dengan uh, manuskrip uh, Sumatera atau apa manuskrip kozok yang dikaji oleh kozok itu. Mm uh, uh. ya, saya rasa itu yang menarik kan. Uh. Maknanya bila seorang pekaji sejarawan itulah, sejarawan ini matanya begitu teliti ya, untuk melihat semua aspek. Dan saya rasa ini sesuatu yang, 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 yang baik untuk dunia akademik. Kerana kita membuat rujukan silang Pembandingan pun dan, dan tidak kita membaca Daripada satu sumber Apatah lagi jika kita Hanya membetulkan sumber uh, Wintali, Sebenarnya uh, uh, Banyak perkara Kita perlu membuat uh, Rujukan silang dan pembandingan Dan saya rasa ini yang menarik Tentang buku uh, Batu Bersuak Tengganu Walaupun buku ini sebenarnya Satu kaya yang, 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 yang uh, Penemuannya sendiri telah berusia hampir 130 tahun Apabila Batu Bersuak ditemui Pada tahun 1887 Sebenarnya hakikatnya Batu Bersuak itu telah berusia Hampir lebih 700 tahun tahun tetapi sebenarnya penyelidikan tentangnya saya rasa akan, akan tidak berakhir begitu saja dan saya rasa apa uh, um, ada telah berjaya melengkapkan mungkin akan ada lagi kejawan sejauh pada masa akan datang mempunyai pandangan berbeza tapi saya rasa setakat ini saya rasa sangat puas apabila saya telah membaca buku Profesor Syed Nakir Atas dan juga saya telah membaca buku yang baru ini terbitan oleh SIRD dan kita akan kembali sebentar saja lagi kita berehat dulu sebab sebenarnya sangat menarik uh, juga uh, uh perbahasan kita pada hari ini dan kita juga ditonton secara langsung oleh uh, penggemar pembaca-pembaca buku di di, di uh, Facebook dan YouTube uh, di My Suara terima kasih kita akan kembali sebentar saja lagi dan tadi kita telah uh, Mendengarkan lagu uh, Daripada uh, Ulit Mayang Dan kali ini kita akan juga Mendengar lagu tradisional juga uh, Lagu yang yes salah Walaupun ini lagu tradisional Tidak ada kaitan dengan Islamik Tapi saya rasa Tak apalah Sebagai halwa telinga kita Pada petang ini Kita akan kembali Sebentar sahaja lagi Kita kembali lagi uh, Kita ada masa lagi Dalam uh, 15 minit lagi Kita bercakap dengan uh, Buku batu bersurat Tengganu Betulkah apa yang dibaca Selama ini uh, Ini yang satu persoalan Kan inilah uh, Kardia Yang uh, antara prasasti tertua yang telah macam saya kata tadi berusia lebih 700 tahun yang telah ditemui lebih daripada 130 tahun ditemui maknanya telah uh, 5 600 tahun juga uh, 500 570 tahun juga ditenggelam sebenarnya kalau kita baca uh, sejarah penemuan itu ya uh, di batu kaki ditemui batu bersurat ini Asalnya batu biasa rupanya bila ditemak-temak Ada uh, di tulisan jawi di situ Dan lebih kurang telah uh, diulah oleh banyak orang talis uh, dan untuk Malaysia telah diulang oleh Syekh Ata dengan bukunya Batu Bersurat Tanggalo pada tahun 1970 dan inilah yang saya dapat lihat yang terbarulah selepas 46 tahun kita ada 2017 iaitu Profesor Dr. Ahmad Adam mengerjakan satu alih aksara yang saya rasa lebih tepat dan lebih memahami mudah difahami dan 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 dapat menyampaikan makna pengarang ataupun penulis batu bersurat tersebut jadi selain pada perkara-perkara ini, adakah Prof juga menemui perbezaan-perbezaan uh, uh, dengan sumber asal daripada Orientalis sendiri? Ini satu hal yang orang selalu keliru. Mm -hmm. Prof Syed Najib juga mm -hmm. keliru. Dia gunakan perkataan syaratan. Mm -hmm. Jadi Prof Syed Najib benda tu bukan syaratan, sim bukan shin. Mm -hmm. uh, syaratan katanya ialah uh, apa? Kalen apa? Astronomi. Mhm mm ya, sebenarnya ukuran astronomi planet lah. Tapi saya baca itu Saratan pada batu surat atau Sartan Simratan itu boleh jadi Sartan, boleh jadi Saratan. Ada dua makna, Saratan. Satu makna ketam. Satu lagi maknanya udang kara. Oh, udang kara. Udang kara ni orang Terengganu pakai udang kara. Mm -hmm. Orang tempat lain udang galah. Mm, ya. ya? Jadi Amalan menamakan satu-satu bulan itu udang, tahun, uh, satu totok ta -ta tahun. Hmm. Huh? Tahun udang ke, tahun monyet ke, tahun tikus ke. Ini amalan yang dilakukan oleh penduduk Siam, uh, Kempucha, hmm. daratan Asia Tenggara lah. Jawa juga. Mengamakan. Kena Jawa mencontohi kalender India. Hmm. Hmm. India ada yang namakan tahun Makara. Udangkara Makara. Jadi, saratan artinya udang kara. Mm. Jadi, penulis batu bersurat ini, dia mungkin sudah terdedah kepada pengaruh daripada Siam atau Kampuja mm -hmm. atau Jawa mm. kena mengamalkan. Kalau Jawa, dia tak ada udang kara. Tahun udang saja. Mm. Eh, tahun belangkas misalnya. Mm. Eh. So, kalender zaman dulu, zaman kala mesti ada nama tahun itu. Selain daripada pusingan yang saya katakan hmm. Adi tadi. So ini kali pertama ni di Terengganu lah mulanya. Hmm. Sistem pusingan tu dia tak sebutkan Windows, tapi sistem tu berdasarkan 8 tahun tu Windows. Hmm. Dan Windows pertama tu Adi. Kena nama pula tu saratan tadi perkataan Arab tapi terjemahannya udah garah. Hmm. Maknanya dinamakan itu daripada nama binatang. Binatang laut ke, binatang darat ke, ini satu pembaruan tak pernah dibangkitkan dalam mana-mana kajian. Satu satu penulisnya mungkin tercampur dengan banyak pendedahan kan. Pakai ada unsur-unsur seperti kau katakan. bahasa Jawa kuno yeah. dan beliau mungkin bersatu bersuluh galur di situ yeah. ataupun zaman dulu sebelum wujud Melaka pun memang uh, Nusantara ini satu wilayah yang dikongsi. Yeah. Jadi mungkin kerajaan-kerajaan Indonesia itu kerajaan Majapahit Hindu itu. telah sampai ke sini lebih jauh dan juga seperti kata-kata Prof tadi juga mungkin budaya-budaya seperti uh, uh, apa ni di Thailand itu telah sampai ke sini. Seperti juga kita pada hari Tengganu ini. tak jauh. Ah, kita Malaysia hari ini pun kita pun banyak guna nama-nama daripada China, nama-nama yeah. daripada -nama Inggeris kita gunakan di dalam percampuran yeah. kita kan. Dan cara mm -hmm. penyampaian Islamnya mm -hmm. disesuaikan dengan cara penyampaian agama Buddha. Oh, ini yeah. yang orang tak sebut. Ya, yeah, saya itu mengapa? Berkaitan sasana kala. Dalam agama Buddha, sasana itu ialah doktrin atau ajaran yang disampaikan. Mm -hmm kala waktu. Oh. Jadi di masa orang Tengganu dulu sebelum Islam, saya fikir atau saya yakin beragama Buddha. Hmm. Jadi pengaruh benar kalau kita lihat sebelum Melaka pun mengatakan kita Hindu ya. Yeah. Hindu maknanya bukan bukan yeah. Islam lah sebelum itu. Kedah pun macam itu. Buddha. Oh, ada Buddha uh. Buddha itu. Kemudian untuk Allah cuma mm -hmm. sekali ke dua kali disebut selainnya Dewata Mulia Raya. Hmm. Itu perkataan Sanskrit yang merujuk pada Dewa Hindu. Oh Tuhan. Jadi tuhan. ada semacam akuterasi, penyesuaian, penyesuaian, pencampuran ya, hmm. itu. Karena kalau buat buat kalau dibawa istilah yang baru, orang tak faham. Hmm, orang orang situ, dah, orang situ dah faham, dah faham yang lama. Hmm, dewa kata itu macam tuhan tertinggi, tapi yeah. mereka ganti mereka gantikan Allah. Ah. Hmm. Hmm. Tapi mula-mula tak boleh Allah saja. Hmm. Dia tak mereka tak faham. Hmm, mereka tak faham. Jadi Dewa Taumulera fahamlah. Fahamlah. Pertama itu mereka menyembah uh, yang itu. Dewa Taumulera. Dan Dharma. Dharma, ya. Ada apa penyelidik muda menyebutnya Dharma. Tak ada kena mengenai Dharma. <laughs> mereka cuma guna istilah Arab ya, di sini. Uh, dharma ini. Ini ada hati, ya? Perkat, dharma artinya doktrin. doktrin ajaran. Undang-undang. Ya. Oh. Peraturan. Dan itu istilah Buddha. Konsep Buddhis. Benar-benar Dharma. Uh. Jadi yang hukum-hukum Islam ni disebut dharma. Hmm. So ada penyesuaian kan? Ya yeah, ya. Yeah. supaya pendakwahan itu mudah, mudah orang terima. Hmm. Dan waktu Tak tu orang tu uh, orang tak uh. nak buat je mudah untuk yeah. disampaikan dan yeah. terima oleh mereka. Ya. Yeah. Dan untuk menunjukkan bahawa Islam tu satu satu memperbaharui bukan satu ajaran baru sehingga mereka rasa terpaksa yeah. keluar yeah. keluarga yeah. mereka kan. Nabi Muhammad pun macam tu. Dulu dia start, mesti Men adjust. Mesti hmm. um. Supaya orang faham. Ya benar dah kalau kita ingat Datuk Jangan Majapahit pun bagaimana uh, pendakwa-pendakwa itu menggunakan juga uh, wayang kulit untuk uh, menyebarkan Islam. Kerana kalau tidak takut orang-orang tempatan tu mereka buat dulu agama dan budaya ini satu yang, yang rapat. Kesannya kan. Jadi uh, uh, jadi kalau kalau uh, kalau perbandingkan dengan yang uh, kaya orang tali sebelum itu bagaimana mereka, mereka macam unsur-unsur uh, siam ini. Mereka terus guna uh, yang Uh, mereka cuba mentafsir juga. Masa uh, di Kasparis tu, seorang profesor saya kenal dia, tapi dia sudah arwah juga sudah meninggal dunia. Uh, dia dia yang mem membuka mata saya juga mengenai uh, patung di Gerahi itu, Grahi Buddha uh, di apa Ligor. Dia kata uh, masyarakat Ligor itu sudah mengamalkan penamaan kalender itu tahun itu mengikut nama binatang. Uh, jadi kalau kita sebagai murid sejarah, kita nak mengkaji ni kita kena gunakan semua orang punya sumber. Asalkan sumber itu munasabah, logical dan ber, uh, boleh diterima akal lah. Setengah-setengah uh -huh. hmm? orang kalau dianggap ah, ini orang putih ini tak boleh pakai. Uh, bukan semuanya tak boleh pakai. Yeah. Tapi dalam pada itu kita jangan taksub pula beli orang putih semua betul jangan mengikut uh, secara sepenuhnya. kita perlu yeah. mengkaji semula yeah, kita kena Pasti kaji kita kena aku juga bawa orang talif uh. ni membekalkan satu budaya satu uh, budaya betulih yang baik untuk kita kita, betul. kita kaji kan uh, tetapi tidak hmm, semua yang tidak ditulis itu betul benar uh. mereka juga ada agenda-agenda orang talis uh. tu masa perkataan saya kata dengan perkataan tawauha ya hmm. orang kata tua orang putih kata tua ada h tu untuk maksud tua hmm. ini dibuktikan dengan kamus mereka sendiri oh dalam kan Kesedih, dia aja, T O O A H. Hmm. Artinya old katanya. Oh. Ancient. <laughs> kita pula yang kata hantu-hantu nama ya, bertuah. Um, ah. um, ya. Yeah. Bertuah kita kata. Ya. Yeah. Oh. Perkataan tuah ni wujud hanya kira-kira 1640-an atau 1630 akhir 30-an. Mm -hmm. 1637, 38 begitu. Itu daripada Hikayat Aceh. Mm -hmm. Itu kali pertama digunakan perkataan tuah dalam manuskrip. Mm hmm menarik kalau kita bercakap kan tuhan ni tapi nanti kita, kita nantikan buku profesor yang akan datang tu ya. ya, ya. Ang tuhan itu menarik tu. Dan sebenarnya untuk tak semua pembaca-pembaca dan pendengar Malaysia FM batu bersurat Terengganu betul ke apa yang selama ini yang dibaca selama ini uh, tak tebal ya tapi saya rasa ini satu buku yang yang sangat menarik kan dalam ini juga profesor tiap uh, salinkan beberapa uh, ahli bahasa dan bahasa Sanskrit untuk kita faham. Saya rasa selama ini rakyat Malaysia pembaca-pembaca orang biasa dan kebanyakan boleh memahami apa yang ditulis ini. Uh, seolah-olah anda juga ada pengkaji kan dalam buku ini Prof telah tu, uh, turunkan beberapa perkataan yang tepat untuk ahli bahasa dan ahli asara tersebut juga Prof juga sertakan juga uh, gambar uh, yang lebih terang untuk juga dalam manuskrip asal uh, tag uh, asal yang ditaling semula. Uh, juga diletakkan di sini batu bersurat itu jadi saya rasa ini akan dapat memberi satu kefahaman sebagai orang Malaysia orang Tengah, atau lagi orang islam uh, kita dapat memahami uh, dengan lebih jelas apa yang telah ditulis uh, oleh oleh uh, yang apa ni batu bersurat tengano yang telah diiktiraf oleh UNESCO sebagai antara 193 uh, yang dilindungi dalam memory of of, of world uh, satu uh, kazanah negara dan dunia jadi Poh untuk yang terakhir mungkin apa yang Poh boleh uh, memberikan nasihat kepada semua pembaca-pembaca uh, hari ini kadang-kadang kita lihat bahawa uh, uh, sejarah ini dibaca dengan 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 uh, ketaksuban ya sejarah ini kita lihat sebagai satu kepunyaan kekitaan tapi kadang-kadang kita uh, mengetepikan fakta sebab kita rasa macam uh, meragui. Mm -hmm. Kan uh, macam menyoal asal-usul leluhur sejarah negara bangsa kita sendiri mungkin. Sejarah mm -hmm. sebenarnya mata pelajaran yang penting. Mm -hmm. Dalam sistem persekolahan, pembelajaran di universiti pun. Kerana sejarah bukan cerita. Selama ini kita diajar sejarah itu hanya cerita, naratif. Padahal sejarah mengajak orang yang belajar berfikir sejauh mana bukti yang menunjukkan sesuatu itu benar-benar berlaku. Kalau tak ada bukti, itu bukan sejarah. Sejarah buat orang berfikir. Dia semacam orang mengkaji hadis. Bukan semua hadis itu sahih. Banyak hadis palsu. Sejarah juga banyak yang palsu. Macam dikatakan Melaka dibuka tahun 1262, itu palsu. Dan itu ditajuk oleh kerajaan Melaka. Itulah. Uh, mereka kata bukan... Uh, nah, mereka cuma mengawalkan pada uh, sejarah itu. Itu palsu. Oh ya. Sebab mereka berdasarkan sejarah Melayu. Sulaylatul mm -hmm. Salatin. Saya dah kaji sejarah Melayu selama lima tahun. Saya tahu itu palsu. Dalam sejarah Melayu dikatakan Sultan Mansur memerintah 70 tahun. 73 tahun. Padahal dia memerintah 19 tahun atau 18 tahun. Berdasarkan dokumen Cina. Betul. Mm -hmm. uh rujukan silang kita banding kita buat research Sultan Alauddin tu mati muda kira-kira belasan tahun saja dia hmm. naik jadi raja kalau ikut sumber Ryukyu tu 6 masuk 6 tahun dia menyentah sampai uh, 5 tahun mm tahun. jadi dia mati muda jadi cerita yang dia keluar malam cari pencuri tu bohong semua itu hiburan, sastra. Dia Bukan propaganda dia nak hiburkan. Ha, jadi pengarang tu bijak sebenarnya. Oh bijak. Sama dengan Hang Tuha tadi. Dia bijak. Dia kata Hang Tuha pergi ke Majapahit tak pernah berlaku. Oh ya. Ya. Tidak pernah. Sebab Gajah Mada dah 100 tahun meninggal. Itulah saya baca fakta tu mereka katakan bahawa dan dia telah di telah dibawa ke laipera. Dia katakan Hang Tuha berlawan dan dapat ke apa tu palsu itu? itu kan kata itu uh, <laughs> mitos ni kan uh, itu daripada kalamisani hmm. chris uh, Radin indukartapati uh, cerita panji wah wow, itu maknanya memang perlulah kita pembaca-pembaca -pem -pem Malaysia ini nanti nanti buku poh tentang Hang Tuha itu. Yeah. Baik itu mungkin dapat menjawab banyak spekulasi kan. Apalagi yang sejarah ini kadang kala ada cerita mitos, cerita-cerita yang indah-indah, cerita-cerita yang yang menyenangkan hati. Dan dongeng dikatakan sejarah. Tapi itu kita patut membetulkan ya. Itu yang saya baca. Sekarang ni, sekarang ni saya sebagai sejarawan, saya jengkel sekali. Dia nak buat kapal mendem berahi. Mendem berahi itu perkataan Jawa. Mm Pihak Museum Melaka nak belanja 10 juta nak buat kapal tu. Kapal mitos. Kapal tu tak wujud. Cuma disebut oleh pengarang Hikai Ahang Tuha. Oh, hanya disebut. Jadi sebut. Melayu ni nak jadi apa? Hmm, betul juga kan. Apatah lagi just cuma nama. Tapi tak ada satu kerangka macam mana dia sebentuk. Bagaimana kita ingin klaim bahawa inilah uh, kapal yang dikatakan belagaman dan merahi. Hikai Ahang Tuha tu bukan sejarah. Itu bahan hmm. buku sastra. Hmm, buku sastra. Macam fiction fiksyen. Ya. Kan? Ya. Yeah. <laughs> Memang karya fiksyen. Terima kasih kepada Prof uh, Dr. Ahmad Adam yang begitu bersemangat dan mengujakan. Saya ingat uh, beberapa kali saya mendengar syarikat Prof termasuk di Dewan Bahasa dan Pusaka termasuk pelacaran buku Sulatu Salatin yang telah dikerjakan ahli aksaranya oleh Prof yang saya juga rasa, juga rasa juga terbaru dalam ahli, ahli yang lebih tepat yang diusahakan oleh uh, rakyat Malaysia uh, dan juga uh, Prof kata Akatang Prof cuba menimbang untuk uh, uh, menebitkan satu buku tentang Hang Tuha, saya rasa juga menarik kerana ia dapat memperkayakan pemahaman sejarah kita dengan lebih betul. Terima kasih kepada Profesor Dr. Ahmad Adam saya rasa seorang sejawat yang kontroversi tapi sebenarnya saya rasa saya sangat suka kerana ini sebenarnya memberi satu perspektif yang yang jauh lebih mencabar kan daripada kita menerima bulat-bulat apa yang telah diwakilkan kepada kita beberapa tahun sejak kita mereka dan kita anggap itu sebagai kebenaran sejarah walhal itu mungkin kaya fiksyen dan dongeng saya rasa kalau kita bercakap dalam kita mungkinlah bangga tapi kalau kita bercakap dengan orang yang di luar apa negara kita mungkin kita akan bangga tawa kalau kita mempercayainya secara sambil lewa dan cuai dan saya rasa terima kasih juga pada uh, SID Aa, dan juga budaya yang telah menaja buku kita pada hari ini itu batu bersurat betul ke apa yang dibaca selama ini ia akan mengungkai pemahaman pembacaan kita semenjak aa, beratus tahun dan aa, sebenarnya ini tentang tentang pasasti tertua menandakan kedatangan Islam di Asia Tenggara terutamanya di Tengganu yang telah berusia lebih 700 tahun seperti yang saya katakan tadi bahawa ini adalah buku kedua saya ingat yang telah ditulis oleh Malaysia yang pertama oleh Prof. Syed Atta pada tahun 1970 dan hari ini Prof. Dr. Ahmad Adam anak murid pada Prof. Syed Akhil sendiri memperbetulkannya dan saya rasa inilah satu beban kepada para ilmuwan akademik dan juga sejarawan untuk memperbetulkan walaupun kadang kadang mungkin uh, akan berbeza dengan pandangan gurunya tapi saya rasa ini satu kebekatan juga kerana guru yang baik sudah tentu akan menghasilkan anak murid yang baik tak begitu pun <laughs> cumanya ia patut uh, ditanggapi dengan profesional tidaklah terlalu emosi sebagaimana saya lihat kadang-kadang dalam forum-forum awam uh, ramai yang menentang uh, pandangan tu, saya rasa kadang-kadang nampak agak tidak cermat ya ini satu cabaran untuk Malaysia. Terima kasih kepada semua pendengar My Suara FM. Kita kembali lagi setiap hari Khamis jam 3 hingga 4 petang di Buka Buku My Suara FM. Terima kasih dan salam hormat.